Ingat, ayat ini kata ulama, sesiapa yang mengamalkannya, dia akan mendapat talian hayat daripada Allah Subhanahu Wa Taala ketika mana dia dalam kesempitan. Hebat ayat ni tuan-tuan. Nak ke tak nak? Boleh ikut saya baca? Ha, tu mari pagi ni tu. Datuk pun mari pagi ni. Untuk sama-sama kita ambil ayat-ayat Quran. Buhlah dada kita. Letak tangan kanan kat dada kiri. Ustaz, pasal apa letak dada kiri? Tak letak dada kanan. Jantung sebelah? Kiri. Boleh baca beramai-ramai tak? Boleh baca kuat-kuat tak? Bismillahirrahmanirrahim. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah. Tidakkah kamu perhatikan golongan yang kecil, golongan yang sedikit mengalahkan golongan yang banyak ramai dengan izin Allah? Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah. Pejam mata, tarik nafas. Ya Allah, ya Tuhanku, berilah pertolongan kepada aku ketika mana aku berada dalam kesempitan, kecemasan. Lepas.